عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. Yang bermaksud diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, sesiapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan dan keikhlasan, nescaya akan diampuni baginya apa yang telah terdahulu daripada dosanya. Hadis yang disepakati atasnya oleh Al-Bukhari dan Muslim. Dan ada riwayat menambah, selepas Nabi sebut ma taqaddama min dhanbi, Imam Ahmad menambah di belakang tu daripada tarikh yang lain dengan perkataan wa ma ta'akhkhara. Dosa yang terdahulu diampun, wa ma ta'akhkhara, dosa yang akan datang pun akan diampun oleh Allah Taala. Hak yang sudah tu diampun dah. Hak lepas tu, hak akan datang pun diampun oleh Allah. Tapi apa maksud diampun dosa yang terdahulu oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Mudahnya, ada ulama menyatakan maksud wa ma ta'akhkhar itu ialah yuwaffaqu alla yaqa'a fi dhanbin. Itulah Allah Taala bagi taufik dengan berpuasa dengan penuh keimanan pada bulan Ramadan dengan penuh keikhlasan, dan tak lebih taufik kepadanya, kekuatan kepadanya, sehinggalah dia tidak terjebak lagi dalam mana-mana dosa. Tak terjebak dalam dosa, kemudian ditambah lagi di sini, Allah Ta'ala beri taufik dia untuk melakukan amal kebaikan. Dan ulama menyatakan lagi, wa idza waqa'a, kalau dia terjebak dalam dosa pun, pada masa akan datang, Allah Ta'ala beri taufik untuk dia bertaubat kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala.